Zahira, come on, Zahira. Come on, Zahira. Take off your helmet. Sibuk-sibuk juga, tapi masa untuk family kena ada. Hari ini saya bawa anak-anak saya ke Power Kids. Last year saya bawa Zaim dengan Zahira, dia join Iron Kids. Tapi pagi ini kita pergi ke Iron Power Kids pula. Iron Kids tu lari, basikal dan renang. Hari ini saya bawa Zaim, Zahira dan Zain join Power Kids. Anak bongsu saya ni pun first time nak join Power Kids ni. Power Kids ni senang sikit lah daripada Iron Kids sebab dia cuma lari dan berbasikal. Tak payah berenang. So, good luck semua. Ah, minum slowly, slowly. Minum. Wah, kalau masa kecil-kecil dulu, kita selalu dapat minum Milo lah. Masa zaman-zaman sekolah. Sekarang pun masih ada lagi. Minum Milo, anak-anak saya pun dengan minum Milo. Mama. Okay, Papa. Okay, focus. Zain, I didn't see. Come on, Zain. Come on, Zain. Run faster, Zain. Run, Zain. Okay, you should be just doing some more running today, right? Run. Good. Come on, Zain. Come on. Okay, you're Kita kena support apa yang anak kita minat. Kita boleh belanja macam-macam untuk anak. Tetapi bila anak kita dah besar nanti, apa yang dia ingat bukan apa yang kita beli untuk mereka, tapi quality time yang kita spend ya, dengan mereka. Kita pun sama ya, bila dah tua nanti kita akan ingat kenangan manis bersama mereka, bukan berapa banyak duit kita belanja ya, untuk mereka. Okey. Papa. Gelap. Okay, anak semua ada? Ada. Okay, Zahira. Okay, push. Okay, go on the bike. Go, Zahira. Tolak dulu. Come on, Zahim. Push. Come on, Zahira. Go, Zahira. Keras, Zahira. Come on, Zahira. Zahira. Oh, Zahira, give Papa hug. Itu dia, Power Kids hari ini walaupun penat tapi anak-anak seronok. Rasanya
mak bapak yang lagi penat berbanding anak-anak. Anak-anak seronok lari, ya. Apa dah, mak pun bapak penat sorak. Yang penting bukan menang, tapi quality time, ya, dengan anak-anak. So, tahniah everybody. Say, thumbs up.